Hai guys, Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Taeku. Okay, so kali ni aku nak review sebuah telefon yang lain daripada yang lain. Sebuah telefon yang unik, iaitu Blackview BV6600 Pro. Kali terakhir aku dengar jenama Blackview ni boleh kata dalam 3-4 tahun yang lepas. Dan sampai sekarang aku dah tak dengar dah, sampailah aku dapat telefon ni. Dan aku excited dah nak review smartphone ni sebab aku nak tahu macam mana jenama Blackview tu sekarang. Adakah masih lagi berbaloi untuk beli, macam mana kualiti telefon dia. Dan BV6600 Pro ni adalah sebuah telefon rugged. Maksudnya dia telefon tahan lasak. So kau boleh nampak lah dia punya reka bentuk dan juga dia punya feature-feature dia memang sangat unik dan sangat special. Berlainan lah compare kepada telefon biasa yang korang guna tu. So adakah berbaloi untuk beli BV6600 Pro daripada Blackview ni? Jom kita review. Okey, apa yang jadikan BV6600 Pro ni sebuah telefon rugged? Yang pertama sekali adalah bateri phone ni. Bateri dia besar gila, 8580 mAh. Kalau korang top up sikit, jadi 10,000 mAh, dah macam power bank dah. Dan bateri ni dia dapat tahan lebih kurang dalam 3 hari dan ke atas lah. 3 hari tu memang confirm dapat. So kalau korang suka buat aktiviti outdoor macam pergi daki gunung ke, pergi camping ke, korang bawa phone ni dah tak payah nak fikir pasal power bank, tak payah nak fikir pasal charger. Just bawa aja phone ni dan obviously dia akan tahan 3 hari dan ke atas dan korang tak payah risau langsung lah pasal bateri dia. Okey, satu lagi sebab yang jadikan phone ni adalah phone rugged adalah reka bentuk dia. Reka bentuk dia memang nampak ganas lah senang cerita. Bahagian bucu phone ni, keempat-empat bucu dia ada bumper yang tebal. So kalau korang campak-campak ke jatuh daripada tempat tinggi dia, confirm boleh survive lagi. Dan kat bawah ni pula dia ada hook untuk korang sangkutkan TS. Tak adalah, maybe untuk sangkutkan tangan korang waktu buat aktiviti yang lasak ke. Dan aku sangat suka dia punya design sisi dan modul kamera dia. Metal finish, nampak kali silver tune, nampak elegan, lasak dengan ada skru-skru dia. Design yang sangat mengancam lah. Dan seperti kebanyakan phone rugged yang lain, phone ni juga dia ada ciri kalis air IP68 dan juga IP69K dan juga military standard 810G. Bermaksud phone ni memang kalis air, kalau celup-celup air memang hidup, tahan gegar. Setakat nak campak-campak tu memang garanti tahan lah. Dan satu benda kecil yang aku suka pada telefon ni adalah aku boleh buka dia punya SIM card slot dia guna tangan sahaja. Dan bagi aku benda ni relevan lah untuk sebuah telefon tahan lasak sebab waktu aku buat aktiviti, mana aku nak cari SIM pintul yang kecil tu kan. So just gunakan tangan sahaja dah boleh buka SIM card slot. Settle. Okay, sekarang aku nak cakap pasal highlight utama BV6600 Pro ni adalah phone ni dia ada sensor Haba ataupun nama lain dia thermal sensor. Dan thermal sensor yang ada pada phone ni adalah dari company Flare. Boleh kata company yang agak famous lah untuk thermal imaging ni. Dan fungsi sensor Haba ni adalah untuk kesan temperature dengan gunakan kamera. So maybe korang boleh guna feature ni untuk tengok suhu phone waktu main game ke, ataupun tengok suhu phone waktu charging ke, ataupun korang boleh guna sensor ni waktu main sorok-sorok gelap-gelap malam-malam. So korang boleh buka kamera ni, so boleh detect haba. Boleh tengoklah kalau haba banyak tu mungkin orang ataupun mungkin benda lain. Dan dalam aplikasi khas MyFlare ni, korang boleh juga record video, record time-lapse dan juga boleh record beberapa temperature pada masa yang sama. Okey, bercakap pasal specs yang lain pula, phone ni dia gunakan skrin LCD 6.5 inci dengan resolusi HD+. Dan aku rasa sesuai lah sebab skrin resolusi rendah ni, dia dapat panjangkan lagi hayat bateri dia. So disebabkan fokus dia lebih kepada bateri, aku faham lah kenapa dia letakkan resolusi HD+ sahaja. Dan dari segi kamera utama dia pula, aku perasan kualiti gambar yang dihasilkan nampak rendah dan kurang padu. Warna dia nampak kurang tepat dan dia tak mengancam pada mata aku. Dan untuk kamera selfie dia pun nampak warna tak tepat sangat. Tapi bagi aku details dia masih lagi ada. Dan ini contoh video 1080p daripada kamera utama dia. Aku rasa maybe Blackview ni dia spend banyak duit dekat thermal sensor dia. So kamera utama dia nampak tak padu sangat. Dan lagi satu yang tak padu adalah performance dia. Smartphone ni dia gunakan chipset MediaTek Helio P35, chipset entry level yang boleh kata lemah dan agak rendah jugalah. So lepas aku pakai seminggu, aku perasan waktu aku multitasking ataupun buat benda-benda yang berat sikit, aku perasan ada delay dan dia tak begitu lancar sangat lah. So korang jangan expect performance yang padu pada telefon ni. Kalau nak main game pun aku tak recommend sangat.
Dan aku percaya telefon ni bukan fokus kepada performance, tapi lebih kepada feature-feature extra yang aku cakap tadi, yang pelik-pelik tu, thermal sensor, bateri besar dan sebagainya. Dan smartphone ni juga dilengkapi RAM sebesar 4GB dan juga storan 64GB. Dan akhir sekali aku nak cakap pasal software yang smartphone ni gunakan, iaitu docOS 2.0 atas Android 11. Operating system dia boleh kata sangat dekat dengan stok Android, cuma ada beberapa tambahan feature extra. Dan masih lagi ada Google Discover Feed, ada drawer macam biasa. Yang special sikit, smartphone ni dia ada side key yang korang boleh customize, one click, double click ataupun long press. So korang boleh customize lah nak buka shortcut untuk buka aplikasi ataupun nak buka flashlight dan sebagainya. Dan lagi satu, phone ni dia ada sensor fingerprint atas butang power dia. So kalau korang nak unlock phone ni memang sangat mudah dan pantas. Dan lagi satu, smartphone ni dia support NFC dan juga gunakan Bluetooth 5.0. Okey, jadi itu dia BV6600 Pro dari jenama Blackview. Harga telefon ni sekitar dalam RM1,000 macam tu. Dan aku rasakan dengan harga tu, korang dapat sebuah telefon rugged yang feature pack lah. Macam feature-feature yang menarik, sensor Haba, IP68, side key, overall design yang mengancam. Macam-macam benda yang best lah pada harga RM1,000 tu. Tapi kalau korang mencari sebuah telefon yang normal pada harga RM1,000, aku rasakan ada banyak lagi pilihan yang lebih menarik dengan specs yang lebih baik. Cuma kalau kau cari sebuah telefon rugged yang berbaloi, aku boleh cakap ini antara pilihan yang terbaik lah. Okey, jadi itu saja video untuk kali ini. Like video ni kalau korang suka, subscribe to channel Taeku dan follow aku dekat Instagram, Facebook semua tu. Dan jumpa lagi lah pada video yang akan datang. Bye-bye. Macam on ke tak on?